Proses saringan penghuni bangunan Mi Tower di Jalan Munshi Abdullah di Kuala Lumpur oleh petugas Kementerian Kesihatan Malaysia KKM bermula pada 15 April. Sekumpulan petugas KKM lengkap sud perlindungan diri PPE dilihat masuk ke bangunan berkenaan pada 11.30 pagi. Difahamkan mereka akan menyaring semua penghuni terutama warga asing yang berada di bangunan berkenaan. Setakat ini, keseluruhan kawasan di Masjid India dipagar kawat berduri bagi mengelakkan orang ramai masuk ke kawasan berkenaan. Terdahulu, tinjauan wartawan mendapati anggota polis dan tentera mengawal ketat di semua laluan masuk jalan Masjid India dan menutup keseluruhan bangunan dengan pita larangan polis berwarna kuning.